Seorang pemuda didakwa di Mahkamah Seksyen Johor Bahru atas pertuduhan dengan kejam menyebabkan kesakitan terhadap seekor anjing Mac lalu. Tertuduh Brandon Yap Hong Seng, 19 tahun, mengangguk faham dan mengaku salah selepas pertuduhan dibaca dalam bahasa Mandarin di hadapan Hakim Datuk Cik Wan Zaidi Cik Wan Ibrahim. Kes dikendalikan Pegawai Pendakwa Jabatan Perkhidmatan Veterinar Johor Muhammad Zamri Syak Ishak dan tertuduh diwakili Peguam GK Sri Taran. Bagaimanapun, Wakil Peguam P. Rajaguna Silan memohon penangguhan hukuman berikutan peguam yang mewakili tertuduh berada di luar negara. Mengikut kertas pertuduhan, pemuda itu dengan kejam menyebabkan kesakitan yang tidak sepatutnya kepada seekor anjing. Kesalahan itu didakwa dilakukan di hadapan sebuah premis di Taman Impian Emas, Kudai Johor kira-kira jam 1.49 pagi 27 Mac lalu. Bagi perbuatan itu, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 29-1-E Akta Kebajikan Haiwan 2015 Akta 772. Mahkamah menetapkan 18 April ini untuk fakta dan hukuman terhadap tertuduh.